Assalamualaikum, apa khabar bis kita? Saya Hikmah Jini. Dua kes kematian dan 391 kes positif baru COVID-19 dilaporkan di Sabah hari ini. Dua kes kematian, 391 kes positif baru dan dua kluster baru COVID-19 dilaporkan di Sabah hari ini. Dua kluster baru itu ialah kluster istimewa di Sandakan dan kluster Alila di Tuaran. Ketua Pengarah Kesihatan, Tan Sri Dr. Nor Hisham Abdullah berkata, dua kes kematian di Sabah hari ini dilaporkan di Hospital Queen Elizabeth melibatkan seorang lelaki berusia 51 tahun dan wanita berusia 78 tahun yang mempunyai sejarah penyakit kronik. Jumlah kumulatif kes kematian di Sabah kini 168 kes. Tan Sri Dr. Nor Hisham berkata, kesiapsiagaan makmal kesihatan awam Kota Kinabalu sentiasa dipantau dalam mempertingkatkan keupayaan makmal melaksanakan ujian RT-PCR kepada 2500 ujian sehari. Selepas Nabawan, satu lagi daerah di Sabah, Tenom, bertukar ke zon hijau hari ini menjadikan dua daerah zon hijau kesemuanya. Zon hijau adalah daerah yang tidak merekodkan sebarang kes aktif. Manakala daerah Beaufort bertukar dari zon jingga ke zon kuning. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Maziz Manjun berkata Kluster Alila Tuaran dengan 23 kes positif dikesan dalam kalangan pekerja tapak pembinaan Alila Resort. Sementara kluster istimewa di Sandakan mencatatkan 16 kes positif. Daripada 391 kes baru hari ini, daerah Kota Kinabalu mencatatkan kes tertinggi dengan 122 kes. Setakat ini Jumlah kumulatif kes COVID-19 di Sabah ialah 22,714 kes dengan 2,475 kes aktif yang sedang menerima rawatan. Kadar penggunaan katil di hospital dan pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC di Sabah adalah 37.38%. Sehingga hari ini, sebanyak 166.966 bakul makanan telah diagihkan. Penanam padi di Tambunan menyokong penuh usaha untuk menggandakan hasil padi. Rancangan kerajaan negeri untuk menggandakan hasil padi di Tambunan menjelang tahun depan telah menyuntik inspirasi dan motivasi kepada petani. Presiden Persatuan Petani dan Penternak Bumi Putera Sabah, Petana, Gabin Ransoy berkata pihaknya menyokong penuh rancangan itu. Katanya ia sudah pasti menjadi petanda yang baik bagi petani di negeri ini pada masa akan datang. Dalam satu kenyataan hari ini, Gabin berkata selepas tambunan, rancangan itu sudah pasti akan diperluaskan ke daerah penanaman padi lain seperti di Tuaran, Keningau Beluran, Papar, Kota Marudu dan Kota Belud. 10 November lalu, Timbalan Ketua Menteri Datuk Dr. Jeffrey Kitingan berkata Kerajaan Negeri Sabah mahu pengeluaran padi di tambunan ditingkatkan. Jeffrey yang juga Menteri Pertanian dan Industri Makanan Negeri berkata langkah itu dilakukan melalui tanaman berganda, penambahbaikan sistem pengairan dan pengenalan varieti baru padi pada tahun depan. Pada masa ini, kebanyakan penanam padi di Tambunan masih berorientasikan sara hidup dengan pengeluaran tahunan sekitar 3.6 tan sehektar. Gaibin berkata, Jeffrey sudah pasti mengambil pendekatan yang terbaik untuk meningkatkan pengeluaran makanan dengan signifikan di negeri ini yang masih banyak bergantung kepada import untuk keperluan beras. Bagaimanapun, Gaibin berkata, petanah akan merayu agar perhatian turut diberikan oleh kementerian bagi menyokong pengeluaran padi bukit yang turut menjadi amalan penting oleh petani Momogun. Jelasnya, padi bukit mempunyai kelebihan kerana tidak memerlukan sistem pengairan. Ini menjadikan kos penanamannya lebih murah dan padi bukit juga boleh ditanam berganda. Gaibin berharap petanah akan diberi peranan dalam program pengeluaran makanan yang dilaksanakan dalam masa terdekat. Sehubungan itu, Petanah akan mengemukakan idea dan cadangan mengenai cara meningkatkan pengeluaran makanan tambahnya. Sebanyak 101 projek jalan luar bandar di Sabah telah diluluskan di bawah rancangan Malaysia ke-11. Sebanyak 101 projek jalan luar bandar di Sabah telah diluluskan di bawah rancangan Malaysia ke-11 membabitkan kos keseluruhan 6.05 bilion ringgit. Persidangan Dewan Rakyat diberitahu. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Dr Abdul Latif Ahmad berkata, tahun ini sebanyak 271.24 juta ringgit telah diperuntukkan untuk projek itu dengan belanja terkini sebanyak 172.48 juta ringgit. Daripada 101 projek itu, sebanyak 18 projek sedang dalam peringkat perancangan, 22 projek dalam pelantikan perunding dan reka bentuk, 7 projek sedang dalam peringkat perolehan, 26 projek dalam pembinaan dan 28 projek telah siap sepenuhnya. Perkara itu dinyatakan dalam jawapan bertulis sesi pertanyaan-pertanyaan menteri Kamis lalu Abdul Latif menjawab soalan Ahmad Hasan Warisan Papar yang bertanya jumlah peruntukan status projek dan peratusan peruntukan yang telah digunakan untuk projek jalan raya elektrik dan air di Sabah. Sementara itu bagi projek jalan perhubungan desa Sabah Kementerian Pembangunan Luar Bandar turut menerima peruntukan 69.64 juta ringgit tahun ini melibatkan 278 projek. Ia termasuk 25 juta ringgit peruntukan yang diterima menerusi pakej rangsangan ekonomi. Katanya, bagi projek jalan perhubungan desa, 26.23 juta ringgit telah dibelanjakan sehingga 30 Oktober. 54 projek sedang di peringkat perolehan, 69 projek di peringkat pelaksanaan dan 155 projek telah siap. Berhubung projek bekalan air luar bandar Sabah, Abdul Latif memaklumkan sebanyak 63 projek sedang dan akan dijalankan di bawah Rancangan Malaysia ke-11 dengan kos keseluruhan sebanyak 2.04 bilion ringgit tahun ini saja sebanyak 212.20 juta ringgit telah diperuntukkan bagi projek bekalan air luar bandar. Daripada 63 projek itu, 21 projek dalam peringkat pembinaan, 38 dalam peringkat reka bentuk dan 4 projek telah siap. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Zon Maritim Sandakan menyumbangkan bakul makanan kepada 65 keluarga yang terkesan akibat pandemik COVID-19 di Kampung Kulamba dan Kampung Tundun Bohangin, Kinabatangan semalam. Pengarah Zon Maritim Sandakan, Kapten Maritim Zainuddin Muhammad Zuki berkata kapal KM Serasan dan bot Banggi 43 membantu proses pengagihan sumbangan itu. Jarak dua kampung ini ke Bandar Sandakan adalah kira-kira 45 batu nautika yang mengambil masa perjalanan kira-kira 2 jam dan hanya boleh diakses melalui pengangkutan air saja. Penduduk dua kampung ini majoritinya adalah nelayan sepenuh masa yang terjejas pendapatan mereka berikutan pandemik COVID-19 dan musim peralihan monsun. Ini pula barisan kepimpinan baru bola sepak Sabah ahli perniagaan yang juga aktivis orang asal Sabah, Datuk Werden Bahanda, dilantik sebagai pengarah merangkap Ketua Pegawai Eksekutif Sabah Football Club Sendirian Berhad berkuat kuasa 12 November lalu. Pemangku Presiden Persatuan Bola Sepak Sabah, Safa, Datuk Abdul Rahman Muhammad Zakaria dalam kenyataan hari ini berkata, Verdon memenuhi kriteria disyaratkan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM untuk menerajui bola sepak profesional itu. Selain itu katanya, Safa juga melantik Presiden Keningau FA, Rafi Robert sebagai Setiausaha Agung dan Naib Presiden FAM, Johari Ayub sebagai Bendahari Baru. Abdul Rahman berkata, kedua-dua jawatan itu sebelum ini disandang oleh Andrew Majangim dan Yap Wailun. Selamat menyambut Hari Di Pavali. Sekian berita BTV malam ini. Saya Hikmah Juni. berjumpa lagi.